Tamat sudah perlawanan suku akhir bowl kemenangan UMPSA. Universiti Malaysia Pahang As-Sultan Abdullah menewaskan tuan rumah UUM. Separuh akhir bowl untuk UMPSA. UUM akan ke separuh akhir Shield. Dan kita teruskan ke perlawanan separuh akhir. Lawan utama dimulakan dengan UPNM menentang UM. Pasukan Universiti Pertahanan Nasional Malaysia pertama kali bermain di Padang A di bawah pengurusan Encik Muhammad Tajuddin Mat Isa, jurulatih Encik Nabi Harun, Coach Hasler, Fisio Fukail Irfan Muzamir membawa 12 orang pemain ke bumi UUM. Danish Haikal Shahizam, Hairi Kuzaimi, Amirul Aidil Saleh, Harith Iqbal, Aziz Irfan, Aidil Syawal, Syamirul Imran, Wafiq Mazni, Abshar Wajdi Mahizan, Fidaus Hairul, Adam Haziq dan juga Ahmad Fazli Muhammad Najib. Lawan mereka pasukan Universiti Malaya di bawah pengurus Nur Elisa binti Johari, jurulatih Azanul Amri Muhammad Azmi, fisio pasukan Hafiz Hakif dan juga Hadif membawa 11 orang pemain ke sini. Abdul Ashman Iman, Ali Rahman Hashim, Ashraf Daniel Roslan, Daniel Roslam, Danish Fawaz Khairul, Alif Iqbal Rizwan, Hasif Izzuddin Aziz, Hilmi Amri Zulaimi, Ishraf Fahmi, Syafizan Syamsuri dan juga Syakir Zafairi. Larian oleh pasukan Universiti Pertahanan Nasional Malaysia. Lebarkan kembali ke dalam untuk cross kick Danish Haikal. Tinggi namun gagal pula mencari winger mereka di hujung sana. Ada kesalahan, saya kira offside. Ditangkap Mat Nazri. Peluang masih lagi terbuka untuk UPNM membuka skor di perlawanan ini. Slot separuh akhir dicari kedua-dua pasukan. Aidil Syawal ketika ini hentakan di bahagian tengah padang. Gerakan awal oleh forward pack mereka. Sekali lagi Danish Haikal Shahizam. Jaya untuk memberikan tekanan, memaksa pasukan UM jatuhkan bola daripada kapan untuk scrum down pasukan UPNM. Dengan kelibat main jersey satu UPNM itu, Danish Haikal Shahizam memperkuat forward pasukan. Pick up terus daripada sweeper Wafiq Mazni. Masih lagi Wafiq Mazni ketika ini hampir sampai, dapat kita lihat. Namun pertahanan masih lagi baik untuk UM menghalang atau mengekang gerakan daripada UPNM. Hinggalah terkantui pula cubaan mereka untuk melakukan pick up daripada main jersey 20 UM itu. Afif Iqbal Rizwan knock on 5 meter scrum untuk satu lagi peluang UPNM dalam mencari try pertama. Dan juga pengurus pasukan wanita UITM Wafiq Mazni kali ini terus melebarkan sebelah kiri hantaran jauh pada winger pasukan. Terus saja larian dibuat Kuzaimi Abdul Rashid dan lepas meletakkan bola di dalam try zone. Namun saudara Mat Nazri, professional act daripada Cikgu Mat Nazri, menghentikan sebentar perlawanan untuk dapatkan Cikgu Josh di tepi untuk mengesahkan try pertama perlawanan melalui winger forward Universiti Pertahanan Nasional Malaysia, Kuzaimi Abdul Rashid untuk 5 tak awal. Pasukan UPNM diletakkan di dalam kumpulan E. Antara kita lihat satu sepakan conversion kaki kiri oleh Haikal, gagal pula mencari dua mata tambahan. Kekal 5-0 UM di belakang.
diletakkan di kumpulan E UPNM. Jaya menjadi juara kumpulan menewaskan UTM dan juga Sunway. Kemudian mendapat slot ke pentas suku akhir melalui undian by terus untuk beraksi pertama kali pada hari ini. UPNM menentang UM. Sekarang UM pula New Star Malaya. Di tempat kedua naib Johan untuk kumpulan F. Johan ialah UPSI, UKM di tempat ketiga kumpulan F. Dan undian yang dibuat semalam ditakdirkan berjumpa dengan MMU di pentas pusingan kedua. Mereka menang untuk berada di perlawanan ini, suku akhir cup, menentang pasukan UPNM yang saya kira mempunyai rehat yang cukup. Lain pula cerita dengan UM, mempas pulas dalam perlawanan awal pagi tadi menewaskan pasukan MMU. Dan kini di penghujung separuh masa pertama, UPNM di hadapan satu try melalui main agensi 6 Hairi Kuzaimi Abdul Rashid. Lakukan larian di bahagian winger forward. Kali ini sweeper pasukan UM mempunyai kelincahan dalam padang. Seringkali kita lihat decision yang menarik dilakukan oleh sosok tubuh Danish Fawaz Khairul dalam memecah kebuntuan, memastikan adanya lubang dijumpai di teritori pihak lawan. Sayang knock on, scrum down untuk UPNM di penghujung separuh masa pertama ini. Bermain mudah ketika ini. Sekali lagi UPNM fancy pass, gagal pula dibaca rakan pasukan. Sedikit kacau bilau saya kira Hari Iqbal Al-Fadil. Quick tap laju kali ini UPNM. Dennis Haikal pula sayang menerima hantaran setelah tadi sedikit rendah. Sekaligus menamatkan perlawanan di separuh masa pertama. Kelebihan tipis UPNM satu try di hadapan Universiti Malaya. Sepak mula di separuh masa kedua.
bermula dengan tangkapan kurang kemas Aidil Syawal Sulaiman. Betul-betul di garisan 22 teritori pasukan mereka. Memberikan peluang advantage untuk pasukan UM mendapatkan antara penyamaan di permulaan separuh masa kedua ini. Sekali lagi fokus kita kepada Danish Fawaz Khairul, sweeper Universiti Malaya. Dengan UM kali ini gagal pula ditangkap main C20 itu. Afif Iqbal Rizwan memberikan penguasaan kepada UPNM. Kali ini try scorer sebelah tadi Kuzaimi Abdul Rashid diasak di hujung padang. Set up kembali bahagian dalam UPNM ketika ini gunakan ruang di bahagian tengah sebelum bola diberikan kepada Danish Haikal. Taran kepada winger forward. Sih lagi UPNM di hujung melalui Adam Haziq Azrul. 3 lawan 3 ketika ini. Namun option yang dipilih ID Syahul Sulaiman. Ada pick up. Baik mengalahkan pertahanan. Bergerak UPNM 10 meter ke hadapan. Namun ada lagi satu kesalahan disiplin yang tidak dibuat dengan betul. Memberikan penalti kepada UM. Peluang ketika ini sedikit salah faham. Namun yang Danish Haikal Suhaizam lebih cepat untuk mendapatkan bola itu. Kita hentikan sebentar perlawanan. Meluru Mat Nazri menghentikan sebentar perlawanan. Ada dua sud tubuh, satu dari UPNM, satu lagi daripada UM sedang terbaring. Untuk memberikan waktu kepada fisio pasukan memberikan rawatan susulan dalam padang. Ada pertembungan sebentar tadi semasa bola berlegar-legar terpancut-pancut cuba dicuri pemain kedua-dua pasukan. Dan dapat kita lihat collision yang berlaku menyebabkan pemain kedua-dua pasukan terbaring di dalam padang. Antara itu juga sedang berlangsung di Padang B. UiTM Lion sedang leading kelebihannya 3 try dengan IIUM Mustangs. Mereka baru saja mendapatkan try ketiga di permulaan separuh masa kedua. Setelah berjaya, mereka selesa mendapatkan leading 2 try sepanjang separuh masa pertama. Juga sedang berlangsung di Incheon, Korea Selatan. Perlawanan pasukan kebangsaan kita Bunga Raya Ladies sedang bertarung dengan pasukan China. Masih lagi 0-0. Kita doakan agar pemain-pemain kebangsaan kita dapat berjuang sehabis baik dalam membawa nama Malaysia yang tercinta. 0-0 sekali lagi baru bermula sebenarnya perlawanan itu. Juga terdapat live-nya di siaran kami, Rugby Online. Antara itu, pemain Smokies jersey 2 Syamirul Imran Azman sedang berehat di kerusi Zinbin. UPNM ketika ini bertahan dengan kekurangan seorang main. Berjaya juga mereka disiplin untuk mendapatkan penalti ini. Betul di garisan 22 meter. Danish Haikal Suhaizam akan melakukan sepakan keluar. Kekuatan kaki kiri yang cukup baik daripada Haikal. Mudah untuk mereka secure line out di tengah padang. UPNM kali ini menyedari mereka kekurangan seorang pemain. Option yang bijak diambil Danish Haikal Suhaizam untuk membawa bola keluar, melengahkan sedikit masa sementara menunggu Syamirul Imran Azman untuk masuk kembali menghabiskan waktu Sinbin di luar padang. Line out
diterima pengadil. Sedikit over pula. Terus ke dakapan dan pemain jersey 5 sebentar tadi, Syafizan Syamsuri. Namun ada kesalahan yang ditangkap pengadil perlawanan. Scrum down untuk pasukan UPNM. Kesalahan knock on dari UM. Pick up saja daripada sweeper pasukan. Menunggu support sebenarnya. Kelibat main C2 telah masuk. 7 lawan 7 ketika ini. Namun kesalahan pula, ada tutupan daripada support UPNM. Sekali lagi memberikan penalti untuk Dennis Fawaz Khairul. Berikan kepada rakan pasukan. Sepakan keluar akan dibuat. Line out dicari UM ketika ini. Dan sepakan itu cukup baik. Traveling masuk ke dalam teritori. Dan bola tu keluar betul-betul di dalam 22 UPNM. Bergerak kali ini pasukan jersey merah dalam usaha mencari mata penyamaan ketika ini. Satu try sudah cukup untuk UM kembali beraksi. Hanya 5 mata ketika ini menjadi pemisah try daripada Hairi Kuzaimi Abdul Rashid di penghujung separuh masa pertama sebentar tadi. Satu lagi line out untuk pasukan UM. Pendek lontaran Syafizan Syamsuri. Mencari Ali Rahman Hashim setelah tadi. Untuk kembali forward UM bermula garang di bahagian tepi ini. Face awal untuk mereka merangka serangan. Namun ada tiupan whistle penalti untuk pasukan UPNM. Gagal usaha UM setelah tadi. Dan sekali lagi sepakan kaki kiri daripada Haikal cukup baik membawa bola keluar dari kawasan permainan. Laju kali ini diambil Danish Fawaz Khairul. Bergerak bola laju mencari wing pasukan. Saya kira larian-larian akhir oleh Hasif Izzuddin. Cari support. Semakin padu juga defending yang ditunjukkan para pemain UPNM ketika ini. Dan dapat kita lihat gerakan yang dibuat di hujung padang. Berjaya dijatuhkan Haikal. Telah pun berjaya membawa pemain jersey 12 itu keluar. Daniel Roslam. Dicampak keluar Haikal setelah tadi. Untuk menamatkan sekaligus perlawanan. Kemenangan tipis. Universiti Pertahanan Nasional Malaysia cukup untuk mendapatkan slot ke pentas separuh akhir. Menewaskan Universiti Malaya 5-0. Tahniah.